Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Kita masih pada bab yang pertama iaitu bab taharah dan kita masuk muka surat yang kedua iaitu bab man madha madha min gharfatin wahidatin. Bab berkomo tiga kali dengan satu tapak tangan. Tuan-tuan sekalian, pada kesempatan minggu lalu kita ada bercerita tentang istinsyak. Apa makna istinsyak? Pasal memasukkan air ke dalam hidung. Dan kita dah pun didedahkan bagaimana hidung adalah pintu masuk utama udara ke saluran pernafasan. Setiap hari hidung kita ini dilalui oleh 10,000 hingga 15,000 liter udara di mana setiap liter udara ini pula mengandungi berjuta-juta partikel Dan kita telah jelaskan hikmahnya Barakahnya kita memasukkan air ke dalam hidung ini Minggu ini insyaAllah kita akan melihat salah satu daripada sunnah Nabi SAW yang sangat bagus kalau kita dapat amalkan tetapi sayang tidak lagi dibuat. Pada sunnah ini begitu mudah sekali untuk dilakukan berbanding nak poligami itu lagi susah nak poligami. Ya ni sunnah paling senang sekali iaitu berkomo. Mende mudah berkomo. Apa makna berkomo wal madmada tu ayaj'al ma fi fihi wa yadiruhu fihi thumma yamujju. Komo ni dalam bahasa Arab dipanggil madmada. Matuh-matuh ini adalah perbuatan memasukkan air ke dalam mulut Putar-putarkan dia macam washing machine Dan kita mengeluarkan dia balik Itu takrifan lah semua orang sudah maklum Sebab itu kalau kita mengikuti Nasihat ataupun tips penjagaan oral oleh pakar-pakar perubatan Kita boleh dapati ada benarnya kenapa Nabi SAW melakukan perkara berkomo ini Ada satu tulisan daripada Profesor Dr. Rahimah Abdul Kadir Dia pengurusi Persekutuan Bebas Cavity Masa Depan Ataupun ACFF Malaysia Dia banyak beri nasihat kepada masyarakat tentang tips penjagaan oral Menarik untuk saya kongsikan tulisan beliau Dia mengatakan bahawa tahukah kita Terdapat 700 jenis kuman dan berjuta-juta bakteria yang sedang merenyuk-renyuk dan berdenyut-denyut dalam mulut kita ini ni kita tak tahu. Nga, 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 nga. Maka bahaya natijah sakit gigi pastinya tak akan dapat kita elakkan apabila kita tidak berusaha untuk menjaga kebersihan gigi dan kebersihan mulut. Sebab itu kata dia ada tiga punca utama jangkitan pada bahagian oral Iaitu diklasifikasikan punca pertama kerana bakteria Yang kedua virus Yang ketiga kulat Fungi Bakteria yang membiak dalam mulut Dia tidak hanya menyerang gigi Tapi dia menyerang tisu-tisu lembut dalam mulut kita Itu yang kau bengkok gusi Tak pasal-pasal bengkok gusi Dah berumur eh Pertama jangkitan bakteria Kata dia kerosakan gigi ataupun keris gigi dan juga penyakit periodontium, penyakit gusi adalah dua jenis jangkitan bakteria yang merupakan aduan akut atau kronik dalam mulut manusia. Kebiasaannya infeksi bakteria boleh menyebabkan berkumpulnya nanah pada kawasan yang dijangkiti. Jadi pertama bakteria. Yang kedua jangkitan virus Kata dia virus herpes simplex Adalah punca utama jangkitan virus di bahagian mulut Dia menyebabkan jangkitan herpetik Gingivostomatitis primer Yang selalunya berlaku kepada kanak-kanak Aduan utama ulcer mulut yang sakit Dan boleh terjadi pada bahagian-bahagian mulut Adalah kerana virus ulcer lah ini budak-budak Yang ketiga jangkitan kulat kulat ataupun fungi mempunyai potensi untuk menyebabkan jangkitan pada bahagian mulut bila daya tahan imunisasi seorang itu lemah sebab itu jangkitan sebegini diklasifikasikan sebagai infeksi oportunistik maknanya jangkitan itu akan berlaku bila dia oportunis dia nampak kita lemah, dia hidup dia nampak kita lemah, dia hidup dia nampak kita ralik sikit tak gosok gigi sebelum tidur minum teh misalnya ah, dia, dia menyerang. Dia jangkitan infeksi oportunistik. Jangkitan kulat yang paling kerap dialami di mulut adalah candidiasis pseudo membrane acute ataupun dia panggil thrash. Dan gejala klinikal infeksi ini adalah akan ada bintik-bintik ataupun tompok berwarna kekuningan di bahagian mulut terutamanya pada langit-langit dan juga belah tepi kiri kanan. Semua ini adalah jangkitan pada bahagian oral Sebab itu dalam mulut kita ini Ada ramai penghuni dalam mulut kita ini Pakar-pakar mengatakan bahawa Rongga mulut manusia ini Didiami oleh mikroorganisma Yang terdiri daripada pelbagai jenis dan juga spesies Yang mereka gelarkan mikrofloral oral Hebat dalam mulut manusia Dan air liuk dikatakan mempunyai jumlah bakteria yang banyak Berbanding dengan mana-mana bahagian di dalam mulut kita Dan untuk pengetahuan kita bersama Ada satu jenis kulat Kulat Dia mendominasi hampir 75% Di dalam rongga mulut manusia ini Kulat tersebut dia, daripada spesies Candida Candida albicans ini dia sejenis kulat daripada spesies Candida yang seringkali menyebabkan jangkitan pada bahagian mulut yang dikenal sebagai oral thrush ataupun candidiasis mulut dan hampir 95% daripada kes jangkitan candidiasis mulut adalah disebabkan oleh candida albicans malahan candida albicans ini boleh menjagati jangkiti bahagian selain daripada rongga mulut terutamanya bahagian esophagus ataupun oropharynx jadi kita tidaklah janganlah risau sebab kehadiran kulat ini sebenarnya normal terutama bagi orang yang sihat macam tuan-tuan perempuan tetapi bagi orang yang sistem imun dia lemah, ini masalah. Itu yang kerap sangat bengkak, busi, sakit macam-macamlah. Sebab itu pakar oral mengatakan kebersihan mulut tidak sewajarnya dipandang enteng oleh masyarakat. Sekiranya kita tahu bahawa dalam mulut kita ada pelbagai jenis mikroorganisma, tobatlah um orang akan jaga kebersihan mulut dia tapi sebab dia tak nampak. Tapi inilah barakah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan salah satu tabiat yang kena ada pada kita berkumur. Nampak sedih lah buat kata orang faham lah, kumur benda sangat. Tapi bila kita sebut apa yang dikaji oleh pakar-pakar perubatan, penghuni-penghuni dalam mulut kita ini, masya-Allah tentang kebaikan berkomo ini Ada sekumpulan saintis di Jerman Mereka buat kajian Mereka mendapati amalan berkomo ini Sampai satu peringkat dia punya bagus Boleh mengurangkan risiko penularan wabak COVID-19 Ini kajian saintis di Jerman Kalau sebut saintis di Malaysia Kau orang tak percaya Orang kita bukan percaya dengan orang sendiri Menurut kajian yang diterbitkan oleh Ruhr University Bochum di Journal of Infection Diseases, berkumur selama 30 saat mampu melemahkan virus SARS-CoV-2, SARS-CoV-2 yang menjadi punca kepada wabak COVID-19. Bagaimanapun, saintis mengingatkan bahawa mencuci mulut dia tidak menghapuskan virus, tetapi mengurangkan risiko penularan wabak itu. Maka inilah yang kita sebut daripada siri pertama dulu, nabi ni dia perkenalkan budaya preventive medicine. Dia tidak merawat. Ada amalan tertentu kita akan jumpa boleh merawat. Tapi kebanyakan daripada sunnah atau perkara yang nabi buat itu dia nak prevent. Nak mengelakkan kita daripada kena. Ada satu kajian oleh Profesor Madya Dr Nurul Azmawati. Dia ni pakar mikrobiologi klinikal, Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan, di Universiti Sains Islam Malaysia ataupun USIM. Profesor Madya Dr Nurul Azmawati binti Muhammad. Dalam tulisan dia yang saya baca, dia mengatakan virus SARS-CoV-2 ini atau COVID ni, dia akan masuk melalui tiga pintu. Pertama mata Hidung Mulut Waktu kita tutup tu Kemudian kata dia Virus ini akan melekat pada reseptor ACE2 ACE2 Yang banyak terdapat di dalam mulut dan hidung Sebelum memasuki dan menjangkiti sel Sangkut dulu di situ Maka amalan berkumur Kata dia Boleh menghalang seorang daripada menyebarkan virus COVID-19 kepada individu lain terutamanya kepada golongan berisiko seperti warga mah ataupun pesakit kencing manis sebab kata dia virus yang ada dalam mulut dan hidung boleh tersebar ke udara dia boleh airborne dan boleh menjangkiti orang lain sekiranya pesakit itu bercakap bersin ataupun batuk Maka berdasarkan fakta ini, saintis dan pakar berpendapat kalau virus dalam mulut serta hidung dapat dikurangkan Maka risiko penyebaran virus dapat diminimumkan Tapi mungkin ada orang yang agak sinis tentang hal ini Dia akan mengata Ustaz yang orang buat kajian doktor semua tu bukan komo dengan air Nabi itu komo dengan air Yang pakar-pakar perubatan Jerman bagaibagai -bagai itu Itu berkomo dengan cecair intercepti yang ada dikua, linium, klorida, polividon, iodin dan baga bagai-bagai lagi Bahasa mudahnya listerin dan adik-beradiknya Benarkah begitu? Saya nak kongsikan Kajian oleh pihak Universiti Sains Islam Malaysia, USIM Dia buat kajian bersama dengan Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia, PPUKM dia buat satu kajian Pesakit-pesakit COVID-19 Diminta untuk berkumur Tiga kali sehari Dengan selama tujuh hari Dengan tiga jenis cecair Dia buat kajian Pertama povidon iodine Yang kedua minyak pati Yang ketiga air paip Ini UCM dan UKM Dah buat kajian jadi berdasarkan ujian tindak balas rantai polymerase ataupun PCR pada hari kelima Iaitu selepas 4 hari berkomo Ini findingnya menarik 100% orang yang berkomo dengan povidon aidin 80% orang yang berkomo dengan minyak pati Dengan pati minyak Dan 40% orang yang berkomo dengan air paip Mendapat keputusan negatif dan keputusan yang sama diperolehi untuk ujian PCR pada hari ketujuh dan kesepuluh ini bermakna tidak benar Kalau orang kata air Tak ada apa-apa ustaz ngarut belakang Sampai orang kutuk menteri panggil menteri air suam Ada sampai sekarang panggil menteri air suam Sial untuk main dengan netizen Dia kejam Dia kejam Orang panggil dia menteri air suam Maknanya air pun tak ada masalah Mungkin kita pandang rendah pada air Alah air benda sangatlah. Saya nak kongsikan satu kajian yang pernah dibuat oleh mendiang Masaru Imoto. Masaru Imoto ni dia terkenal dengan Imoto's Water Crystal Experiments. Ni mungkin tuan-tuan puan-puan pernah orang share viral dalam WhatsApp dan sebagainya lagi. Dia mendakwa bahawa ice crystal, crystals, crystal ice ini ice crystal said to be shaped by words, music or prayer. Air ni kata dia Boleh dibentuk Diubah Digubah Dengan kata-kata Dengan muzik Dengan doa Ini kajian orang Jepun Dia buat sampel Sejak pada tahun 1999 Dan digunakan seramai 1900 orang responden Tahun 2008 Dia terbitkan dalam Journal of Scientific Exploration Bersama dengan Dr. Dean Radin Dia buat kajian bertajuk Effects of Distant Intention on Water Crystal Formation A Triple Blind Replication Dia buat kajian tentang perubahan sifat air Selepas dia berikan beberapa bacaan Hipotesisnya adalah Pemikiran positif yang kita tumpukan kepada air Boleh mempengaruhi struktur kristal air itu Maka dia buat kajian, letakkan air Dia dengarkan lagu Simfoni No. 40 First Movement Allegro Lagu Lagu lama lah, lagu klasik Dan air itu Menjadi kristal yang sangat cantik Dia ada dalam bintang-bintang Macam gambar snow gitu Kemudian ada satu lagi air Diperdengarkan kepada dia Lagu Black Metal Lagu rock yang keras Ni yang beruang tanah punya rock ni Bukan rock rock yang kapok Yang sedap-sedap dengar matling ni Tak Rock beruang tanah ni Wah menjerit mula-mula sampai habis Didapati air itu jadi hodoh Maka jika pemikiran positif sahaja Sudah boleh mengubah struktur kristal air Maka apatah lagi Kita sebelum berwuduk Kita membaca doa ...yang pastinya memiliki energi yang lebih positif. Tuan-tuan akan masuk tangan dulu, nak beruduk. Rambutlah, syaitan bismillah. Bismillah, macam-macam ayat kita baca. Kadang-kadang orang jumpa seranoh, nak ambil uduk da'at. Kita doa yang elok-elok, bismillahirrahmanirrahim. Minimum bismillah. Kalau kita pula orang Melayu, dia punya niat sekampung tengok. Tak apa, benda sebut yang elok-elok. Lillahi ta'ala, bagaimana -bagai lagi. Bila dia masuk Mana air itu sudah jadi Kristal yang begitu cantik Tapi manusia seperti biasa Dia akan jadi musuh kepada benda yang dia tak nampak Itu sebablah orang dulu-dulu Bahkan sampai sekarang pun Orang kalau berasa tak sihat Berasa lain macam badan Pergi jumpa doktor Doktor kata tak ada sakit Cara yang orang tua-tua ajar Awak cari air Air kolah tujuh masjid Apa sebab? Air kolah tujuh masjid Dulu kita Ish mengarut lah pokok-pok ni air kolah tujuh masjid Dah tua-tua ni baru kita faham Sebab air kolah masjid ini Hari-hari dengar Quran Hari-hari Imam semayang Mana suara tu ada eko Ada gema dia Kena pada air kolah Ngaji lagi Tarhim macam-macam Yasin malam Jumaat jadi keyakinan kita Air kolah masjid ni mesti ada dia punya Aura positif dia Jadi kita pun ambil Tapi nak nampak kesedak tujuh masjid lah pun Nampak sungguh sikit Lepas tu, tuan-tuan perempuan Kalau berasa tak sedap badan Datang masjid mandi Dia ada rasa lain Mandi kita ada bilik mandi elok tak ada, ha? Mandi kita niat bukan nak mengambil Kita khurapat apa dah Ya Allah aku nak ngambil barakah Daripada air yang ada dalam rumahmu ini Sebab hari-hari Quran ada dengar Mudah-mudahan aku tidaklah syirik Tidak tapi nak mengambil barakah Bolehlah nanti datang ya Maka orang lain datang bawa sejadah Bawa tawa mandi Pelik pula apa bawa tawa Mandi masjid Baik kita tengok hadis yang disebutkan oleh tuan kitab Berkomo tiga kali dengan satu tapak tangan Keserat dua Kata al-Alamah Ibn Qayyim dalam Zadul Ma'ad, beliau menggunakan satu cedok air untuk berkumur dan basuh hidung serentak. Iaitu setengah cedok untuk mulut dan setengah cedok lagi untuk membasuh hidungnya. Boleh juga menggunakan air yang sama atau mencedok air yang lain. Namun begitu Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan untuk menggabungkannya. Hadis-hadis yang dibawa oleh tuan kita pertama hadis daripada Abdullah bin Zaid mengenai sifat wuduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan hadisnya annahu afragha minal inai ala yadayhi faghassalahuma thumma ghasala aw madmada wastanshaqa min kaffin wahidatin. وَفَعَلَ ذَلِكَ ثَلَاثًا ثُمَّ قَالَ هَكَذَا وُذُوءُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهِ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ Abdullah bin Zaid dia menuangkan air dari bekas kepada kedua tangannya dan dia membasuh kedua tangannya kemudian dia membasuh kemudian dia berkomok dan membasuh hidung dengan menggunakan satu tapak tangan saja dan beliau lakukan sebanyak tiga kali Kemudian kata Abdullah Beginilah Hakaza wudu'u Rasulullah rasulillah Inilah cara wudu'nya bagi Nabi Hadis riwayat Bukhari Muslim Abu Daud dan Tirmizi Maknanya kalau tu tuan puan nak buat Ambil saja air itu Bila masuk saja dalam mulut Seduk sikit Terus je naikkan ke hidung Mana dalam satu bekas Bukanlah mulut dulu Dia sekali harum saja Ambil tu Masuk mulut sikit Sambil komo Tarik terus ke atas hidung Terus sedut Lepas tu keluarkan dengan tangan kiri Itu yang biasa kita tengok alam amalan Orang-orang alim Mereka buat gitu Tangan kanan tu Masuk dalam mulut Tidak putuskan Terus saja ke hidung Sedut sikit Bukanlah kita nak sedut dalam hidung tu air Sampai segelas Ambil mana ada Sedutkan sikit Lepas tu Keluarkan dengan tangan kiri Itu yang biasa dilakukan Kata Ibnu Hajar Hadis ini menunjukkan secara jelas Untuk menggabungkan antara berkomo Dan membasuh hidung sekali harum Sekaligus Tidak putus khas untuk komo saja Lepas hidung saja Mungkin ni pandangan kita lah Negara Arab air tak banyak Jadi dia limited sangat Kita mewah air ni pula tahu tahun Lagilah tak ada je dia komo dengan segelas air tak apa guguk guguk gugu tak ada hair. Tapi ketika yang cara salah salih itu caranya sekali harum. Menurut dia lagi, kata Ibn Hajar, hadis tersebut dijadikan dalil sunat menggabungkan antara berkomor dan membasuh hidung dengan satu ceduk air sahaja. Menurut An-Nawawi pula, hadis ini dijadikan dalil oleh mazhab-mazhab yang benar bahawa berkomor dan membasuh hidung adalah dengan tiga kali buat. Maknanya tuan-tuan masuk tangan Ambil kumuh Tarik hidung preh, keluarkan Masuk lagi dua kali Tiga kali preh, keluarkan Tiga kali lah Pada setiap cedokan Dia berkumuh dan membasuh hidung Sekali sekus Ini boleh rujuk dalam syarah muslim Dan juga sunan etermizi Kemudian ada hadis Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu katanya annahu tawaddaa fa wajahu, wajhahu akhadha ghurfatan min ma'in famadmadha biha wastanshaqa wa qala hakadha ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda kata dia dia berwudu dia membasuh mukanya dengan mengambil satu cedokan air dia berkumur terus dia masukkan ke dalam hidung dan dia berkata beginilah yang aku lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah lakukan. Hadis riwayat Bukhari dan juga Ibnu Majah. Ini daripada Ibnu Abbas. Kata Ibnu Hajar, hadis ini menjadi dalil menggabungkan antara berkomo dan membasuh hidung dengan sekali cedokan. Ini boleh rujuk kitab Fathul Bari. Kemudian ada lagi satu hadis daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dia berkata Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a fa madmadha thalatha wastanshaqa thalatha min kaff wahid wa fi lafdhin thumma tamadmadha wastanthara thalatha yamad midu wa yanthuru min al-kaff alladhi ya'khudhu minhu al kata Sayyidina Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam berwuduk dan berkumur Tiga kali dan membasuh hidung Tiga kali dari satu tapak tangan dalam riwayat yang lain disebutkan Kemudian baginda berkumur dan beristinsar tiga kali Baginda berkumur dan beristinsar daripada tapak tangan yang beliau gunakan untuk mengambil air itu Cuma kata tuan kita ada satu peringatan penting Terdapat satu hadis lain daripada Tolhah bin Musharif yang diambil riwayat daripada ayahnya Ayahnya ambil daripada Tokki dia ada satu hadis bertentangan dengan beberapa hadis yang lain. Raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainal madmanati wal istinshaq. Pernah aku melihat Nabi memisahkan antara komo dengan masuk air ke hidung. Ada juga riwayat yang mengatakan demikian. Tetapi kata tuan kita, hadis ini dhaif. Kerana ada dua alasan yang akademik Pertama Ini dari segi chain of narrator je. Dari segi rantaian perawinya Laif bin Abi Sulaim Dia sendiri seorang yang lemah Dan yang kedua Musyarif iaitu ayah bertaulah Adalah perawi yang tidak dikenali Majhul Maknanya Orang tak berpecam sangat Kalau dia bawa hadis Jadi kita pakai apa yang disepakati Dan yang disetujui oleh para ulama Kita gabungkan terus mana saudara-saudari tuan-tuan perempuan bismillah ke apa basuh tangan gini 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 jadi ambil saja air tu masuk dalam mulut tak payah putuskan terus saja tarik ke hidung tarik dan keluarkan dengan tangan kiri jangan keluarkan dengan tangan kanan tangan kiri Menurut Ibnu Hajar hadis ini adalah hadis dhaif sebagaimana disebut dalam kitab Bulughul Maram dan Ibnu Mulqin Ibnu Hajar dan Ibnu Mulqin mengutip dalam At-Talkhis Al-Habir dari Nawawi dalam Tahzibul Asma' wal Lughat menurut mereka para ulama bersetuju dengan pendapat ini menurut Imam Ibn Qayyim dalam Zadul Ma'ad tidak terdapat keterangan yang memisahkan antara berkumur dan memasukkan air dalam hidung dalam mana-mana hadis sahih hanya terdapat riwayat daripada Tolhah daripada Tokinya yang mana Tokinya pun bukanlah salah seorang daripada sahabat Nabi jadi yang sahabat Nabi lebih nampak apa yang berlaku. Apa yang mustahak untuk kita membahaskan tentang uh, memasukkan air ke hidung ataupun berkumur ini. Perbahasan para ulama isunya akan bangkit adalah berkenaan kita nak gabung ke atau kita nak pisahkan. Itu saja. Dan juga adakah kita nak gabungkan uh, dalam keadaan putus ataupun bersambung secara terus menerus ini juga ada perbahasan Imam Asy-Syafi'i dalam hal ini dia ada dua pendapat dua qaul dalam perkara ini pendapat pertama terdapat dalam kitab Al-Um dengan perawi Ismail bin Yahya Al-Muzani beliau menyatakan sunat melakukan mahmadah dan juga istinsyak sunat kita komo dan masuk air ke hidung dengan combinekan sekali ini kerana terdapat riwayat daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib sebagaimana hadis yang kita bacakan tadi Fatama damada ma'al isdin syaq wahid Nabi bermakam dan terhirup kehidup dengan air yang sama. Yang kedua, pendapat yang kedua dalam mazhab Syafi'i diriwayat oleh murid Imam Syafi'i juga yang bernama Yusuf bin Yahya al buwaiti dalam kitab Mukhtasar al buwaiti Yang mana beliau menyatakan sunat melakukan kedua-duanya itu dengan terpisah Menurut Imam Al-Mahamili Pendapat kedua ini yang lebih sahih Ini pandangan di kalangan para ulama Ini kerana selain lebih nampak hijin dan membersihkan Ini juga kerana terdapat riwayat daripada Talhah bin Musharif Sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Daud yang mana Ka'ab bin Amru berkata ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainal madmadati wal istinshaq aku melihat nabi memisahkan antara kumur dan juga memasukkan air ke dalam hidung bagaimana perbahasan ulama mazhab Syafi'i ni ada perbahasan pertama menurut Abu Hamid al-Isfiraini cara menggabungkannya adalah dengan mengambil satu cedok air dengan tangan Kemudian dengan satu cedokan itu Masuklah ke dalam mulut buku mukumu tiga kali Dan istinsyak tiga kali Mana mulakan dengan mahmadah Mahmadah iaitu kita bukumu dulu baru istinsyak Kata Imam Al-Qadi Abu Hamid Al-Marwaruzi -Ma, Al Dan juga Abu Ya'qub Al-Abi Wardi Cara menggabungkannya adalah dengan tiga kali pengambilan air dan setiap pengambilan air adalah untuk mahmadah